Pencemaran plastik memang sudah menjadi seperti wabak yang berbahaya kepada kehidupan laut dan manusia. Setiap hari, berjuta-juta plastik digunakan manusia dan akhirnya akan dibuang ke tapak pelupusan sampah atau hanyut ke laut. Mengikut UNEP, 50% plastik digunakan hanya sekali sahaja dan plastik ialah 10% daripada sisa yang dihasilkan. Sebanyak 480 bilion botol dijual di seluruh dunia dan 17 juta tong minyak digunakan untuk menghasilkan botol plastik setahun. Jadi, kami mempunyai penyelesaian untuk masalah ini. Kumpulan kami telah berjaya mengilhamkan sebuah produk yang dianggap mampu bagi menyelesaikan masalah ini. Skyjuice. Ciri-ciri khas produk kami. Rekaan ergonomi, reka bentuk yang mudah senang dibawa dan mudah disimpan. Sumber air alami, sumber air yang kaya dengan mineral. Tiada sentuhan tangan semasa proses perkilangan. Saiz yang mudah dibawa iaitu 1 liter. Menggunakan Tetra Pak. Apakah itu Tetra Pak? Tetra Pak merupakan sejenis proses pembungkusan yang terdiri daripada 5 lapisan iaitu polimer, paperboard, polimer, aluminium dan bagi lapisan yang terakhir juga polimer. Perkhidmatan otomatisasi Tetra Pak menawarkan gabungan unik pengetahuan pengeluaran dan keupayaan otomasi pemprosesan yang akan membolehkan anda untuk mengekalkan kawalan yang ketara dalam pengeluaran produk anda. Empat produk yang dibahagikan kepada 3. Yang pertama, alam sekitar. Mengurangkan penggunaan botol plastik dan mengurangkan pencemaran. Pencemaran yang disebabkan oleh pembuangan sisa plastik mampu memberi impak yang buruk. Malah, plastik mengambil masa yang lama untuk dilupuskan. Seterusnya, ekonomi meningkatkan peluang perniagaan, pekerjaan dan persaingan yang lebih mesra alam. Kami mampu memberi anda peluang untuk berniaga bersama kami dan meningkatkan kegiatan ekonomi. Lantas, hal ini bakal meningkatkan sosioekonomi akibat peningkatan peluang pekerjaan. Seterusnya, pelanggan. Menjimatkan ruang penyimpanan memudahkan pelanggan mengita semula produk dan harga yang berpatutan dan praktikal. Oleh itu, kami yakin dengan adanya inovasi produk seperti ini, Skyjuice mampu untuk membantu dalam mengurangkan botol plastik dan menyelamatkan alam sekitar. Jadi, tunggu apa lagi? Berubahlah kepada Skyjuice.